Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Anis Fatihah. Dan saya Nusyairah Dayana. Dan kami dari TV PSS. Hari ini 2 Disember 2022 telah berlangsungnya Hari Kadimal Co-Curriculum di SMKA Sultan Azlan Shah. Sekarang kita dekat laluan inovasi dan setiap unit uniform. So kita boleh tambah pengetahuan lah dari melihat diorang punya inovasi. Beli dari mana ni? PS, sumber, sedap. Ini daripada
perm. Daripada Cik Amizan. Oh, sedap lah. Sedap. Okay, bagus-bagus. 5 bintang. Ha, cukup makan, cukup makan. Okay. Okay, jom kita cari masa seterusnya. Sedap tak makanan korang beli ni? Sedap. Nak makan apa tu? Sedap kan? Air. Ubah. Berapa bintang? Berapa bintang? 10. Ya, ya. Buat best cakap something. Cakap apa? Cakap apa je. Something.